Hello guys, I'm here to go to a long time ago. I'm here to go to the Lokipotar Budbar. I'm here to go to the Lokipotar Budbar. I'm here to go to the Lokipotar. Hey guys, I'm here to go to the Lokipotar Budbar. Mwigong, lavai. Jam ansiya kada na ibut barah tayo. Thank you.
Kita tak nak jual apa? Ini dah itu. So nasi. Moni hari dukan. Hati berat gitu tar. Nanti jangan marah kita ni je sih. Kilo tidak. Dia lek kami. Ya tidak. Malang tidak bu. It's lovely, first time dah. Menyundukkan kurang lama sempat di dekat lukana. Ini lama sempat bau se. Oh, halabang bucin. Nai sim sepai ni pe. Nai. Tapi ni member tu, siapa tu? Hei, ni member tu lah. Nai hati. Nai bilama, bintang. Hati apa lagi tu? Cari pe, kentas tu nai saya sih. Seng mal ke, selolah dengkalai. Gini tinggal bayi dengan lagi. Nai pura betul enggak ada. Bukan pun. Ini macam mana ni dong? Labai dengan sega bangai ni labai. Mesti betul ladang dengan mesti betul. จะทาร์ในอันตักสี่อะไรเราพูดเห็นอะไรบ้างซึ่งสามที่ดึงดึงในเมนรถในทิ้งโซนในทางกระทิ้งเตลามมันที่ไปจริงอืมบราดเลอร์ที่ขันงงเลยโอเคนะ Ang video berapa minit lagi dah video ni? Mau naik video mana? Nai jeng hamon pergi bayi dok kanau. Nai bayi. Nai yang lapa dah song dengan mata apa? Kenapa? Iya motor. Besi motor ah? Ima bayi gini mudah mudah. Bayi gini gini tanah. Poron cukup dulu lah. Oh abu, abu. Ini maba ange. Gaikir gaman laban ani ke maba songi cukup lah. Nah, mana malai ke? Mana malai ke? Oh gajer ni halwa. Nah, rupi gradong gai ni. Ang gaikir laban gaman. Nih nih. Halwa mana ni? Nih lihat ni. Kau macam mana pulalah? Nih pisah pisah. Motor bayi dia unazan macam mana ni? Baile. Bandu kita tempur ya. Ayuh ayuh ayuh. Di mana? Ini jadi bubur sih. Ini jadi bahan tahu. Ini jadi apa? Bidor. Mesti bidor. Mesti bidor. Nai ni bahan nai ni apa? Dekai. Mama lah betul ni. Kuno kuno lah betul. Baru betul lah betul ya. देखो, देख लो। मुद्दम गुजार था रही, मुझे अंका। ये मत बिगुल हर दंग। मैं इसी बिगुल हर दंग। मैं कुछ कैसे बिगुल जाने? गाय। सुन ये वीडियो एक ही नहीं आना आ रहा है लोगों पर ताये जंग बेहतर को सोंग सीगन माने उम्पाई ने लाई सोंग सीगन लाखा सोंग सीगन आ रहा है ये सुनाओ टाटा ने जहाँ मैं इस Dah digunung oleh seru nak lagar bawa mana rafur kerja ini tak kalah deng. Tapi yang saya kukarosongan,
cooker of Sumana, there are Namus go dying. Runani, Aramuna, and I better look hung by. I want it and negating you. Juna Danga Kutuna Bugiali, Doctor Standing in Garden. Say, Dibubra, if you done Diana. Dibu better could done come in, see, don't you? Supernar is a supernar, die. Maybe you can bite. Dai che è una ne che farò questo dopo che sono che dai che ci sei dai di me. Dai che è una ne che farò dopo che ha modum lagi ngate. Dai karo ka pusigan. Siapa yang jumpa bangun si? Oh, ada mama bangun si ni gabu kang bay. Kem ni kem tamsi sebab nak take kem silo kan tani jaring. Ada dah jumpa bangun ni. Ini ring deh lah. Mana dia koran hujan ada arah ni. Jadi ibu ini. Nai ding, sepi nang ding nana ngah kay. Kita tak jadi. Kita tak jadi na. Kita jadi na. มาเฟรดี้ทั้งหมดทั้งหมดเลยอาจีทำคุณได้ดึงอาบัวคุณได้ดึงอาบัวไม่เอาเนี่ยข้ามไปไหนจ้าเลยเบียดตัวหายไปจังนั้นเลยเบียดตัวละนี่มือตัวนู้นไหน อังสารนั่นไงมิซิอ๋ออ๋อเอาไปจิ้มกันได้จานนั่นไงเกิดน่าเกิดไปเป็นตัวนี้ทีนี้ทิสตี้หนึ่งกูนั่นหนูอ่ะบริยาท่าทิสตี้นะก็เราสูงเนี่ยบริยาทิสตี้ใจอยากเอ็มบาลายจ้าเด็กบาราจานนี่ก็ดีแค่ไปทั้งละโน้ลินลูกเกี่ยงทั้งมันอายมันบ๊ายบาย